Tajuk tentang yang seterusnya ialah penyiaran awam. Penyiaran awam di Malaysia, contoh penyiaran awam di Malaysia ialah radio, televisyen Malaysia. Di mana RTM Malaysia apa yang ada, dia ada 6 radio nasional, 26 stesen radio negeri dan 4 televisyen channel. Visi RTM ialah memenangi hati dan pemikiran rakyat melalui perkhidmatan radio, TV dan media baru. Objektifnya pula ialah mendukung warisan dan budaya bangsa Malaysia. Misi dia pula memastikan RTM diyakini dan menjadi media pilihan utama. RTM dimiliki oleh kerajaan dan di bawah Kementerian Komunikasi Media. Okey, seterusnya, kabel televisyen. Apa itu kabel televisyen? Kabel televisyen mampu menghantar atau memberi servis dua kali ganda pada satu masa. Kelajuan internet tinggi dan panggilan udara. Kabel ini mampu menyokong lebih daripada 300 megapiksel. Sorry, megapiksel. Megapiksel punya.